Baiklah, baju yang diperagai oleh Ashwini ini bernama dhoti. Dhoti merupakan pakaian tradisional bagi kaum India. Dhoti biasanya dipakai oleh kaum lelaki semasa perkahwinan, perayaan dan semasa pergi ke kuil. Dhoti diperbuat daripada kain sutera. Manakala yang baju yang diperagai oleh Shavitra ialah baju India yang bernama sari. Sari dipakai apabila perkahwinan, pakaian